Apabila Malay Union diperkenalkan tahun 46, orang Melayu majoritinya membantah pelaksanaan Malay Union. Ditambah pula dengan kemarahan raja-raja apabila mereka dipaksa untuk menandatangani tujuan Malaya Union tersebut. Jadi, Malaya Union ni sempat dilaksanakan ke tak? Ya, yeah. Malaya Union sempat dilaksanakan lebih kurang setahun lebih apabila dimas dia dimasukkan pada bulan Januari 1948 dan digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu. Jadi, Persekutuan Tanah Melayu ni adalah satu penyatuan negeri-negeri Melayu 9 buah negeri Melayu yang mempunyai 9 buah raja dengan Pulau Pinang dan juga Melaka yang mana tidak mempunyai raja. Jadi, penyatuan ni merupakan penyatuan yang pertama 네. <susur> kita boleh kata Melayu Union tu penyatuan yang pertama yang dibuat oleh British setelah jatuhnya Melaka sebab kali terakhir negeri semenanjung tanah Melayu ni bersatu di bawah kerajaan Melaka bila Melaka jatuh walaupun Johor mengambil alih pentadbiran orang um, kata mengambil um, apa role ataupun mengambil peranan Melaka ketika itu tapi sudah kerajaan Melayu sudah tak tak orang kata tak besar penyatuan tu dah tak menyeluruh Kedah dah ada sultan sendiri zaman Melaka pun ada sultan sendiri tapi dia menanggung berada bawah sultan Melaka tapi selepas itu dia tak menanggung bawah sultan Melaka dah jadi bila British uh, menggabung kan Malayan Union tu dia penyatuan negeri Melayu tetapi tidak ada persetujuan orang Melayu. Jadi Persekutuan dalam Melayu merupakan satu solusi terhadap bantahan orang Melayu. Uh, walaupun begitu kita tengok balik dekat Persekutuan dalam Melayu itu sendiri apabila perbincangan dibuat pada dasarnya mereka yang dipanggil adalah wakil British, kemudian wakil UMNO, wakil orang Melayu dan juga wakil raja-raja. Tiada wakil daripada kaum lain dipanggil. Disebabkan itu terdapat juga bantahan daripada kaum lain dan juga orang Melayu yang agak berhaluan kiri PK MM, parti Kebangsaan Melayu Malaya Angkatan Pemuda Insaf Dan juga beberapa buah parti lain Bersama dengan parti-parti yang bukan Melayu Yang mereka menubuhkan Pakatan putra AMCJA Jadi kalau kita tengok golongan kiri lah okay, Mereka membuatkan gerakan hartal ni Nak menentang uh, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948 Mereka mengeluarkan satu solusi Iaitu Perlembagaan Rakyat Yang dibuat tahun 1947 Tapi tidak dilayan oleh kerajaan British Jadi Persekutuan Tanah Melayu ni Dia membolehkan Sultan Melayu mendapat kuasa semula aa, sebagai menjaga agama halewa Islam dan juga ada kuasa okay, untuk dalam pemerintahan juga dan ini adalah asas kepada kemerdekaan kita 1957. 1957 tu sebelum ada yang kita merdeka, kita dah ada asas tahun 1948 yang dibawa ke 1957. Dalam persekutuan tanah Melayu 1948 ni ditubuhkan satu sistem ahli yang mana nak melatih orang Melayu ataupun orang tempatan ke arah berkerajaan sendiri. Dalam sistem ni nama dia sistem ahli, dia melantik wakil daripada orang Cina, orang India dan juga orang Melayu untuk melatih ke arah pekerjaan sendiri. Walaupun pada dasarnya saya sebut tadi bahawa Tanah persekutuan Tanah Melayu 1948 ni orang bukan Melayu tak dipanggil untuk meminjam, tetapi hak mereka tidak terabai dan itulah terjadinya asas ke arah kemerdekaan kita 1957. Satu benda yang menarik lagi, PTM 1948 ni dia telah menjanjikan bahawa Tanah Melayu akan merdeka. Menjelang kemerdekaan kita, jadilah pilihan raya diadakan. Yang mana yang pertama diadakan tahun 1951 dekat Pulau Pinang, Majlis Pembandaran kemudian tahun 1952 dekat Kuala Lumpur diikuti dengan negeri-negeri lain dan sebagainya dan 1955 pilihan raya persekutuan yang pertama telah diadakan. Mereka yang menang iaitu Tunku Abdul Rahman mewakili Parti Perikatan bersama dengan Tan Cheng Lock dan juga wakil Parti MIC mengetuai rombongan kemerdekaan ke England bagi mendapatkan kemerdekaan negara kita.